Halo bos, Alphard Viewfire, ada orang komplain lah, kereta belas sikit, minyak tekan pun belas sikit, power kurang. Kalau bawa 7 orang, lagi rasa tak ada power, lagi power lagi kurang. Sebab 7 orang surat belak loh, campur kereta surat belak. Sekarang kita pasang ini, pivot. Version 7 terbarunya. Ini bukan hanya power saja. Ini lagi siap ada security. Black check system. Ada black check system. Nanti saya cerita. Dia boleh jaga kereta, orang tak boleh curi dia. Dia boleh cut dia punya fuel, dia punya minyak. Macam black check lah. Naik kereta dia kena tekan kod lah. Ada kod bagi awak, 3 kod lah. Sudah tekan kod, baru kereta baru boleh jalan. Nah ni, pivot. Biasa original kita taruh normal. Normal biasa seorang bawa boleh lah. Minyak pun belas sikit lah. Kalau you taruh P1 ni macam mini turbo lah. Macam super charge lah. Minyak ringan lah. Kalau you tak biasa bawa, you tekan lah, dia akan tarik kereta. Surah biasa bawa okey lah. Sebab mula-mula you ingat belak mah. So you tekan, dia akan tarik sikit. Kalau P2 untuk biasa ada bawa orang lah, bawa 4 orang ke 7 orang ke, kereta mesti confirm belaknya, mesti rasa belaknya. Lagi naik bukit lah, lagi susah kereta. So P2 bawa 7 orang, taruh P2 lah. Kalau P3 berhati-hati oh. P3 dia macam P2 macam turbo lah. Macam satu biji turbo lah. P1 mini turbo mah. Kalau P3 ya, you rasa macam ada dua turbo, twin turbo. So P3 berhati-hati lah. Kalau tak ada ha jangan taruh lah. Dia memang pick up memang kuat lah, power. Tekan minyak sikit sudah pergi kereta, tarik. So ini lagi ada black check system. Sekarang tengok saya tekan minyak. Minyak boleh jalan kan? Kalau saya lock ah. Saya lock dia. Saya lock. Taruh ada kod lah, lock. Okey. Ini kira sudah lock. Tengok saya tekan minyak. Dia tak boleh jalan dengan minyak. Minyak saya tekan. Tak ada minyak. RPM tak boleh naik. Ini sudah lock lah. Macam back check system lah. Itu security back check lah. So ini 2-in-1 lah. Boleh jaga kereta. Security lagi boleh power lah. Kereta boleh power. Ini sudah lock. You mati engine. Kalau orang mau curi kereta start engine, memang tak ada minyak lah. Dia tak boleh jalan dia. You kena on balik. Kena on balik. Tekan. Kod sendiri taruh lah. Ada 3 nombor lah. Tadi saya taruh 1, 2, 1 mah. Okay. Tekan balik. Sudah okay. Jangan taruh P3 lah. Taruh P1 cukup. Tengok. Minyak sudah okay. So ini 2-in-1. Tak payah pasang dua balang. You pasang security, GPS, tracker. Sudah berapa ratus alarm lagi. Lagi ini power punya. Sekarang ini satu benda 2-in-1. Boleh pakai dua balang. Ini pivot paling baru punya. Vision 7. 7 drive mode lah. Dia ada 7 drive mode. Vision 7. Boleh datang test lah. Kalau boleh test pasang,
boleh test. Kalau tak ada beza, boleh money payback lah. Money payback. Boleh try tengok. Memang power. Minyak ringan.